Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you guys? Okay, today we will continue our lesson on module 8. The title is Let's Read 4. Okay, hari ini kita akan sambung pembelajaran kita dalam tajuk yang ke-8. Iaitu tajuknya Mari Membaca 4. Okay, on page 90 and 91. Pada muka surat 90 dan 91. Okay, before we start our class, we begin our class with Bismillahirrahmanirrahim. Are you ready? 1. Read and tick the best title for the story. Listen, read and check your answers. Badang was a doctor and he helped many people. One day, while he was walking by a bamboo field, an old man came up to him. My daughter is ill. The old man said to Badang, Please come to the palace and save her. I can give you a lot of gold. The palace? Who is this old man? Thought Badang. But he wanted the gold, so he said, Of course I can help. Come with me into the river, said the old man, and he turned into a crocodile. Badang was scared. I don't have medicine for crocodiles, he said. And I can't swim. In our palace, we are not crocodiles. We become people like you, said the crocodile. You don't need to swim. I am the king of the crocodiles, and I can carry you. So, Badang sat on the crocodile's back and went to the palace. The king's daughter, the princess, was very ill, but Badang saved her. The king was very happy. Take all the gold you want, he said. And take this jeweled sword too. But don't tell others about us. You must promise to keep our secret. I promise, said Badang. But when he got back to his village, he told his friend, Tabiko, about the crocodiles. Tabiko was excited. He started to think about how he could get some of the Crocodile King's gold too. Okay, you have listened to the passage on Let's Read 4. Okay, awak dah dengar cerita tentang Mari Membaca 4. Okay, dia tak bagi tajuk. Sebab apa? Sebab awak kena pilih tajuk yang sesuai. Number 1. Read and tick the best title for the story. Baca dan tandakan right pada tajuk yang terbaik untuk cerita ni. Okay, antara A, B, C. The King of the Crocodiles ataupun Badang the Brave ataupun The Old Man and the Crocodile. Okay, awak kena tickkan tajuk yang paling sesuai untuk cerita ni selepas awak baca nantilah. Okay, listen, read and check your answers. Okay, mula-mula awak dah boleh agak kan tajuk apa yang sesuai. Okay, lepas tu awak dengar, baca dan check balik jawapan awak tadi. Betul tak awak rasa apa yang awak pilih tadi? Okay. Okay, before we understand the story, we will go into the vocabulary. Kita tengok dulu vocab. Okay, ada 6 perkataan baru yang belajar hari ni. Okay, bamboo. Bamboo ialah buluh. Okay, buluh eh. And then medicine. Medicine ialah ubat. And then back. Back maksudnya belakang. Princess. Princess puteri. Sword. Sword maksudnya pedang. And then village. Village maksudnya kampung. Okay. Badang was a doctor. Okay, Badang seorang doktor. And he helped many people. Okay, ni past time lah. Benda ni dah berlaku. Dan dia telah menolong ramai orang. One day, while he was walking by a bamboo field, pada satu hari, semasa dia sedang berjalan melintasi ladang buluh, okay, an old man came up to him. Seorang lelaki tua datang kepada dia. My daughter is ill. Anak saya sedang sakit. The old man said to Badang. Lelaki tu cakap dekat Badang. Please come to the palace and save her. Tolong datang ke istana dan selamatkan dia. I can give you a lot of gold. Saya boleh bagi awak banyak emas. Zaman dulu kalau dapat emas tu memang seronok sangatlah kan, dapat jongkong emas lah kan. Okay, the palace, istana, who is this old man? Siapakah lelaki tua ni? Thought Badang. Dia cakap dalam hati dia lah, dia terfikir siapa dia ni kan. Thought Badang. Badang pun terfikir. But he wanted the gold. Tapi dia nak emas tu. So he said, jadi dia cakap, of course I can help. Sudah tentu saya boleh tolong. Okay, lepas tu lelaki tu cakap, come with me into the river.
Ikut saya masuk dalam sungai, said the old man. Okay, orang tua tu cakap. And he turned into a crocodile. Tiba-tiba dia pun bertukar jadi seekor buaya. Badang was scared. Badang berasa sangat takut. I don't have medicine for crocodiles. Saya tak ada ubat untuk buaya, he said. Dia kata dia tak ada ubat untuk buaya. And I can't swim. Dan saya juga tak boleh berenang. In our palace, we are not crocodiles. Okay, dalam istana kami, kami bukan buaya. We become people like you. Kami jadi orang macam kamu, said the crocodile. Okay, buaya tu cakap lah. You don't need to swim. Kamu tak perlu berenang. I am the king of the crocodiles. Saya adalah raja segala buaya and I can carry you. Dan saya boleh bawa awak. Dia pun bawa lah atas belakang dia macam dalam gambar tu. Dia bawa badang. Okay, so badang sat on the crocodile's back. Jadi badang pun duduk atas belakang buaya tu. And went to the palace. Dan juga telah pergi ke istana. The king's daughter, the princess. Okay, maksudnya anak kepada raja buaya tu adalah seorang puteri lah. Was very ill. Sangat sakit. Okay, but badang saved her. Tapi badang selamatkan dia. Telah menyelamatkan dia. Yelah, dia seorang doktor kan. Mestilah dia tahu. Okay, the king was very happy. Okay, raja tu berasa sangat gembira. Take all the gold you want. Ambil semua emas yang kamu nak. Okay, berapa banyak yang awak nak, awak ambil lah, dia kata. He said. And take this jewel sword too. Dan ambil juga pedang yang telah dia letak permata. Dia tampal dengan permata kan. Manik-manik. Okay. Jadi dia suruh ambil sekali lah pedang tu. Kan. Jewel tu ni lah barang-barang kemas. Ataupun permata-permata. Okay. Dia dah letak dekat pedang tu. Jadi nampak macam cantik lah. But don't tell others about us. Tapi jangan bagi tahu sesiapa tentang kami. You must promise to keep our secret. Kamu kena janji untuk jaga rahsia kami. Jadi dia pesan. Okay, ambil lah apa benda yang awak nak. Tapi jangan cerita pasal orang dekat kami. Pasal kami. Jangan cerita dekat orang. Okay. Lepas tu badang kata apa? I promise. Saya janji. Said badang. But when he got back to his village. Tapi bila dia balik semula ke kampung dia. He told his friend Tabiko about the crocodiles. Okay. Bila dia balik kampung, dia bagi tahu kawan dia, nama kawan dia Tabiko, about the crocodiles, tentang buaya-buaya tersebut. Tabiko was excited. Tabiko berasa sangat gembira. He started to think about how he could get some of the crocodile king's gold too. Bila Tabiko dapat tahu, dia rasa excited, rasa seronok. He started to think, dia mula berfikir about how he could. Okay, tentang macam mana dia boleh dapat emas daripada raja buaya tu juga. Dia pun nak dapat juga emas daripada raja buaya. Okay, jadi cerita ni ada contoh yang tak baik jugalah sebenarnya, sebab badang dah janji tak nak bagi tahu dekat orang lain pasal buaya-buaya ni, tapi dia bagi tahu kawan dia Tabiko. Okay, jadi value pengajaran daripada cerita ni, keep your promises. Okay, pegang pada janji. Awak ada janji, jangan cerita ke orang, jangan cerita dekat orang. Okay, itu adalah cerita tentang Let's Read 4. Okay, so what is the best title for this story? What do you think? A, B or C? Okay, you choose. Okay, awak pilih sendiri tajuk yang paling sesuai dengan cerita ni. Okay, The King of the Crocodiles ke, Badang the Brave ke, ataupun The Old Man and the Crocodile. Okay, A tu raja segala buaya. B tu badang yang berani. B tu orang tua dan buaya. Okay, jadi awak rasa apa yang paling sesuai? Pilih eh. Okay, you have completed our lesson. Okay, awak dah habis belajar dah untuk tajuk hari ni. Okay, what you have to do is, okay, you have 3 tasks for today. Your first task is you have to complete exercise 2, 3 and 4. Okay, on page 91, awak kena lengkapkan latihan 2, 3 dan 4 dalam buku teks, muka surat 91. Okay, awak salin balik dalam BI1 lah. Okay, latihan 2 tu tak perlu lukis. Awak cuma perlu tulis A nombor berapa, B nombor berapa, macam tu, okay? Okay, contohnya number 2, A, B, C, D, E. Okay, mana yang berlaku dulu? Dia suruh put the pictures in the correct order. Tulis nombor 1, 2, 3, 4 dan 5. Okay, apa yang berlaku dulu antara 5-5 tu? Tulis nombor 1. Okay, yang mana terakhir nombor 5, macam tu. Okay, jadi tuliskan nombor A nombor berapa, B nombor berapa. Okay, tak perlu tulis, tak perlu lukis dan sebagainya lah. Okay, latihan 3. Read again and answer the questions. Okay, baca lagi sekali cerita tadi dan jawab soalan. 1. Why does Badang decide to help the old man? Okay, kenapa Badang berkeputusan untuk tolong lelaki tua tu? Sebab apa dia nak tolong? Kan? Okay, apa yang membuatkan dia rasa nak tolong? Okay, jadi
awak baca balik cerita tadi tu. Macam mana dia boleh rasa nak tolong? Okay, dia nak emas ke? Dia nak apa ke? Okay, cari balik jawapan. Number two, how does Badang feel when the old man turns into a crocodile? Macam mana perasaan Badang bila lelaki tua tu bertukar jadi buaya? Okay, apa perasaan dia? Seronok ke? Takut ke? Kan? He was scared ke? He was happy ke? Number three, how does Badang go to the Crocodile King's Palace? Macam mana Badang pergi ke istana istana Raja Buaya tadi tu? Macam mana dia pergi? Dia naik apa? Bagi tahu. Okay. Number four, what does Badang do at the palace? Apa yang Badang buat dekat istana tu? Dia buat apa? Main-main je ke? Ataupun dia pergi tolong orang ke? Bagi tahu apa yang dia buat. Number five, what does Badang promise the king? Apa yang Badang janji dengan raja tu? Janji apa? Jangan bagi tahu orang lain kan? Okay, tapi bagi tahulah apa yang dia janji tu. Okay, don't tell others ke apa benda ke, tulis jawapannya. Okay, number four, look at the summary below. Tengok summary ni macam ringkasan daripada cerita tadi. Two of the sentences are wrong. Dua daripada ayat ni adalah salah. Cross them out. Okay, ada dua ayat. Dalam banyak-banyak ayat bawah ni, ada dua. Okay, ada dua ayat yang salah yang tak berkaitan dengan cerita ni. Okay, cross them out. Awak kena potong. Salin balik macam biasa. Nanti awak potong je. Okay, gariskan. Garis dekat tengah-tengah lah. Menunjukkan salah ayat tu. Okay, dua je yang salah. Yang lain semua betul. Okay, kita baca sama-sama. An old man wants Badang to help his daughter. Seorang lelaki tua nak Badang tolong anak dia. It turns out the old man is the crocodile king. Rupa-rupanya lelaki tua tu ialah raja buaya. Badang knows how to swim. Badang tahu macam mana nak berenang. Okay, betul ke Badang tahu nak berenang macam mana? Okay, kalau salah, awak potonglah. He goes with the crocodile king to the palace and saves the princess. Okay, dia pun pergi dengan raja buaya tu ke istana dan selamatkan puteri raja tu. The king gives him gold and a jeweled sword. Okay, raja tu bagi dia emas dan juga pedang yang ada intan berlian lah dekat pedang tu. Badang ask the king for more gold. Badang minta lagi emas lagi banyak. Adakah betul? Tengok balik cerita tadi. Okay, kalau tak berkaitan, potong lah. Kalau ada kaitan, biarkan. Okay, the king doesn't want people to know about the crocodiles. Raja tak nak orang tahu, orang lain tahu tentang buaya-buaya tu. However, Badang tells his friend Tabiko. Tapi macam mana pun, Badang bagi tahu kawan dia Tabiko. Tabiko starts to think about how he can get the crocodile king's gold. Tabiko mula berfikir macam mana cara dia nak dapatkan juga emas raja buaya. Okay. Jadi dalam ayat ni semuanya betul kecuali ada dua ayat yang salah. Okay, awak kena salin balik semua ni. Nombor empat ni salin je semua ni dalam buku biaya satu awak. Okay, kemudian awak potong guna pensel jugalah. Potong ayat yang salah dalam cerita ni yang berlawanan dengan fakta cerita ni. Kan? Okay, jadi dua ayat yang salah. Yang lain semua biarkan je. Okay, itu sahaja untuk tugasan pertama. Your first task. Okay, for your second task, you have to complete down the exercise on page 92, muka surat 92. Okay, dalam buku biaya 1 juga. Okay, revision 8. Okay, sebab kita dah habis tajuk yang 8 ni, jadi kita buat revision. Kita buat ulang kaji lah. Okay, exercise 1 and 3 only. Latihan 1 dan 3 sahaja. 2 dengan 4 tak perlulah. Okay, latihan 1, read and complete. Baca dan lengkapkan. Tortoise are big snails. Okay, jadi awak kena gunakan comparative dengan superlative hari tu yang kita dah belajar tu. Okay, jadi awak kena guna bigger ke, smaller ke, macam tu. Okay, ataupun more intelligent ke, macam tu. Okay, jadi kena tambahkan lah apa yang sesuai. Okay, jadi kena tambah apa? Than. Okay, bigger than snails, macam tu. Kena tambah than, T-H-A-N lah. Okay, tengok balik contoh yang hari tu saya bagi dalam nota tu. Okay, jadi tortoise adalah tortoise dengan siput. Okay, siapa lagi besar? Bigger. Siapa lagi bigger? Okay, panda dengan monkey. Siapa lagi heavy? Okay, more heavier ke ataupun heavier ke? Okay, number three, rhinos are stronger ataupun more strong. Mana lagi sesuai? Stronger ataupun more stronger than hippos. Okay, Utahraptor was dangerous T-Rex. Okay, hari tu kita dah belajar Utahraptor dengan T-Rex. Mana lagi bahaya? Okay, Troodon intelligent T-Rex. Okay, siapa lagi pintar? Siapa lagi bijak? Bunnies. Bunnies ni arnab. Okay, bunnies are as. Okay, cute kittens.
Okay, siapa lagi comel? Anak kucing ke ataupun anak arnab? Okay, number 7. Diplodocus was as... Okay, long, two buses and a car. Okay, macam mana panjang dia? Tengok balik cerita hari tu. Cerita pasal dinosaur tu kan? Okay, number 3. Read and complete. Baca dan lengkapkan. Okay, ada jawapan. Dangerous, flower pots, spots, dinosaurs dengan heavy. Dangerous, bahaya. Flower pots, pasu bunga. Spots, bintik-bintik. Dinosaurs adalah dinosaur lah. Heavy, berat. Okay, number 1. Look at this kitten. Tengok anak kucing ni. It's brown with white upper on its back. Okay, ianya berwarna coklat dengan apa yang warna putih dekat belakang dia. Okay, apa yang sesuai? Tengok jawapan kat atas tu, isi je balik. Okay, number 2. Don't be afraid of the panda. Jangan takut dengan panda. It's not apa. Ianya tidak, tidak apa. Number 3. My little cousin loves reading books about. Okay, sepupu saya yang lebih kecil daripada saya suka baca buku tentang, tentang apa? Flower pots ke apa? Number 4. There are beautiful green apa in my grandmother's garden. Okay, ada satu benda yang warna hijau yang cantik dekat dalam taman nenek saya. Okay, apa dia? Okay, tulis itu. Number 5. My bag is really apa? Bag saya sangat apa? Because I put all my books in it. Sebab saya bubuh semua buku saya dalam tu. Jadi jadi apa bag awak? Kalau tak ikut jadual biasanya jadi apa bag awak kan? Okay, tuliskan kat situ. Okay, tak perlu tambah apa-apa. Salin je balik jawapan. Okay, macam atas tadi tu kena tambah. Okay, bigger than apa. Okay, ataupun more intelligent than apa. Okay, tapi yang nombor 3 ni tak payah tambah apa-apa. Salin je balik jawapan yang dibagi tu. Okay. This is your second task. Okay, your third task. Okay, tugasan yang ketiga iaitu workbook. You have to complete your workbook page 74 and 75. Okay, muka surat 74 dan 75 sahaja. Okay. Okay, class. That's all for today's class. Thank you for your cooperation. Till we meet again in the next class. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.